Kita akan mulakan tutorial ini dengan merancang pengajaran kelas bercantum tahun 2 dan tahun 3. Baik, jadi kita mulakan dengan menu rekod. Kita akan cipta rekod baru. Cipta rekod ni macam kita mula new rekod lah. Rekod tu adalah file ya. Baik, kita mula cipta rekod baru. Dan kita boleh buka besar sikit. Dan kita nampak maklumat di sini supaya kita mengisi rekod kita ini. Nama rekod dan sebagainya. Ini cikgu boleh baca di sini. Okey, saya masukkan. Iaitu kita nak ambil pelajaran sains. Ya. Dan mungkin minggu 20 ini nama rekod. Terpulang pada kita nak ubah nama apa pun. Kategori kelas. Sekolah rendah. Aras kelas. Jadi seperti yang saya katakan, apabila kita cantum kelas 2, kelas 3, tahun 2 dan kelas 3, kita ambil tahun yang di bawahnya. Kita ambil tahun 2. Kita mulakan kelas di bawahnya dahulu. Sebab kelas 2 dan 3 ni pun kita daftar di atas aras kelas tahun 2. Kategori subjek, kalau kita tak tahu kategorinya, sila tekan di sini. Dan dia akan bawa kepada menu dan cikgu boleh semak ya kategori. Ini penting ya. Katalah kita ambil sains matematik dan kita nak ambil mata pelajaran sains biasa ya. Jadi, kalau cikgu nak ambil SJKC, SJKT, cikgu semak mana-mana mata pelajarannya supaya cikgu tak tersilap ya. Kita ambil sains dan di sini jangan buat apa-apa. Di sini untuk pelajaran STEM kita klik cipta rekod. Baik. Jadi kita akan nampak sudah ada nama rekod dan juga sekolah maklumat-maklumat. Ya. Untuk tarikh, apa yang kita buat sekarang ialah kita mencipta rekod untuk satu minggu pengajaran. Iaitu rancangan mingguannya. Kita mula dengan mingguannya. Jadi secara automatik dia bagi pada sini 22 bulan 6. Hingga 26 dan kita boleh ubah di sini kalau kita perlu. Dan di sini ialah mengikut kalender tahunan, minggu kalender. Manakala dekat sini pula minggu pengajaran menunjukkan mingguan mengikut kalender sekolah. Jadi kita pilih minggu keberapa. Contohnya katalah minggu 18. Dan di sini satu minggu maknanya kita klik 18 dia akan muncul 18 juga. Jangan ubah apa-apa di sini. Dan selalunya minggu sekolah ni selalunya kurang daripada minggu kalender. Tapi untuk zaman kita sekarang ni, keadaan kita sekarang ni mungkin tarikhnya berubah. Baik, kemudian kita pergi ke bawah. Di sinilah terletaknya profil, kita katakan profil pembelajaran. Iaitu mengandungi item-item, tema, tajuk pembelajaran dan sebagainya. Ini semua adalah dari DSKP. Jadi pertama, kita boleh baca maklumat dekat sini. Dan kalau cikgu lihat dan cikgu telah rujuk dalam senarai subjek, ini kita panggil profil. Profilnya berbeza. Jika berbeza, cikgu tekan di sini. Tekan di sini untuk mengembalikan susunan. Samalah arahannya. Bila kita tekan, maknanya kita reset tetapan di sini. Sama juga kita reset tetapan, itu kita tekan sini, maka dia datang balik ke keadaan sekarang. Kadang-kadang mungkin pada permulaan kita buka susunannya tak betul ataupun item-itemnya berbeza daripada yang asal. Jadi pertama kita kena rujuk dulu dalam senarai subjek. Jadi di sini catatan kita boleh tulis apa-apa saja catatan. Boleh contoh sini tema kita klik maka sudah adalah tema-tema dari SKP. Jadi kita klik, kalau tulisan mungkin tajuknya 1 dan 2 saja. Katalah kita ambil 1. Dan kalau perancangan modular untuk satu kelas subjek yang sama, mungkin berbeza topik, cikgu boleh ambil juga tajuk-tajuk lain. Ini kalau kita combine antara tajuk-tajuk yang ada kat sini. Itu modularnya. Baik, kemudian kita ambil proses sains. Cikgu ambil lah yang mana sesuai. Dan ingat cikgu, masa kita buat ini ialah kita buat untuk seminggu. Jadi maknanya
Bukan hanya satu lah, mungkin dua, terpulang. Sekali prestasi, terpulang ikut kumpulan dan sebagainya. Dan objektif pun sama juga. Ini saya tulis pendek aja. Objektif satu. Ini kita kena tulis. Kita klik dan kita mesti tekan enter ataupun kita tekan tambah. Memastikan dia ni macam dimasuk dalam sistem. Kalau kita tak tekan tambah, dia tak masuk dalam sistem. Mungkin kita buat dua objektif dan sebagainya. Mungkin objektif untuk tahun 2 sign dan objektif untuk tahun 3. Ataupun kita buat satu-satu dulu. Kita buat objektif tahun 2 dulu. Kriteria kejayaan ni kalau tak ada, tak payah buat ini untuk sekolah transformasi. Baik, bila kita habis ni, kita simpan dia. Dia akan bawa pergi ke seterusnya untuk profil yang kedua pula. Iaitu aspek yang kedua pula. Tapi di sini, sebab kita nak buat pembelajaran yang bercampur, yang bercantum. Tahun 2 sign dan tahun 3 sign. Tadi kita telah pilih tahun 2 sign. Jadi kita nak pilih tahun 3 sign pula, kita kena buat kaedah yang dipanggil pembelajaran modular. Jadi tu, cikgu boleh baca kat sini. Kalau tak ada pembelajaran modular, maknanya kalau kelas satu kelas saja tak bercampur, kita akan teruskan pada aspek seterusnya atau kita klik kat sini. Ini menunjukkan aspek seterusnya. Biru menunjukkan komponen yang pertama, itu analisis. Jadi sekarang kita nak akan ke tahun 3 pula, kita tekan cipta pembelajaran modular, maka dia akan timbul macam ni. Cikgu boleh buka dan baca apa di sini. Cikgu boleh tengok maklumat-maklumat yang ada kat sini. Baik, kita tengok sekarang ni kelas kita sama juga sekolah rendah. Aras kelas. Sekarang kita pilih tahun 3. Tahun 3. Okey. Baik, kategori kelas sama, iaitu sains matematik dan pelajarannya adalah sains, cikgu ya. Baik, kadang-kadang cikgu klik ni dia lambat sikit ya, bergantung pada internet. Kadang-kadang dia laju, kadang-kadang lambat sikit. Baik, lepas tu kita sunting modular. Apa berlaku ialah, bila kita sunting, dia datang balik ke profil pembelajaran, tapi sekarang ialah untuk tahun 3. Jadi, samalah cikgu ambil saja ini. Kelas lain pula. Masa saya ke pelajaran lain, kita ambil juga. Kita nak belajar ini misalnya. Dan objektif ya. Di sini kita boleh buat objektif. Objektif untuk tahun 3-nya. Pelajaran ini apa objektifnya. Tambah. Mungkin ada dua objektif kat sini. Kita tambah. Dan kemudian kita simpan. Maka dah selesailah. Kita dah buat. Maka sekarang kita akan teruskan ke aspek yang seterusnya. Kita klik. Maka datanglah ke aspek yang seterusnya. Terdapat juga beberapa subjek ya untuk SJKT di mana tidak ada objektif pembelajaran dalam profil pembelajarannya. Hanya ada objektif. Okey, cikgu, kalau terjadi begini, sebelum cikgu buat apa-apa, cikgu tekan tukar tetapan profil pembelajaran. Kalau cikgu dah buat, cikgu kena save dululah. Kemudian, bila datang ke sini, cikgu tikkan objektif pembelajaran. Okey. Itu saja. Ataupun cikgu boleh buangkan objektif ini, boleh juga. Kalau cikgu nak buang. Kalau tak buang pun tak apa. Katalah kalau saya buang di sini. Dan kemudian, kita turun bawah, kita simpan. Dan kita boleh kembali. Dan cikgu akan nampak ada objektif pembelajaran di sini. Jadi cikgu buat macam biasalah. Tapi kalau kriteria kejayaan ni cikgu tak mau, cikgu boleh tinggalkan tak tulis pun tak apa. Tapi kalau tadi perkataan objektif tu kalau cikgu tak cikgu masih tik, dia akan juga ada kat sini. Tak apa, cikgu tak payah tulis. Yang penting ialah objektif pembelajaran perlu tulis di sini ya cikgu. Tak boleh di tempat objektif tadi sebab ada sikit masalah teknikal yang kita sedang selesaikan. Itu saja untuk beberapa subjek bahasa, subjek dalam SJKT.